kita akan tutup kuliah kita pada malam ni dengan beberapa potong ayat untuk kita jadikan sebagai satu bentuk tazkirah dan juga sebagai satu bentuk peringatan kepada saudara-saudara kita yang lain agar mereka satu hari nanti juga diberikan hidayah oleh Allah Azza wa Jal untuk menerima dan juga mendapat hidayah dan juga petunjuk memahami serta redha dengan apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam al-Quran tanpa banyak persoalan tanpa banyak pentakwilan tanpa banyak perbahasan berkaitan dengan sifat-sifat Allah Azza wa Jal dan juga keberadaan Allah dan juga sifat-sifatnya serta nama-namanya demi memastikan ikatan janji kita dan saat setia kita kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kita mengikat untuk kita mengikat hati Allah wa hati al Rasul diikat dengan sesempurna mungkin agar kita balik untuk bertemu Allah dan kita diiktiraf sebagai seorang hamba kepada Allah Azza wa Jal. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Hud ayat yang ke-82. Allah Subhanahu wa taala menuturkan <Sessun> afala yatadabbarun Qur'an, walau kana min indiri lahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira Patutkah mereka bersikap dengan hal yang sedemikian? Tidak mahu memikirkan dan mentadabur nas-nas dan isi kandungan Al-Quran Dan kalaulah Al-Quran itu datang bukan daripada sisi Allah nescaya mereka akan dapati perselisihan yang sangat banyak di dalamnya Dalam keadaan mereka yakin Quran disampaikan dengan jalan yang mutawatir Yang tidak ada lagi pemesongan, pemesongan terhadap ayat-ayatnya itu pun membawa kepada pertelingkahan dan juga perdebatan yang panjang daripada kalangan manusia yang memikirkan tentang ayat Allah tanpa menuruti jalan yang ditunjukkan dalam sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam surah Sad ayat yang ke-29 Allah Subhanahu wa taala berfirman Kitabun anzalnahu ilaika Mubarakalliyata liyadab liyadabru ayatihi ulul albab Al-Quran ini sebuah kitab yang kami turunkan kepada kamu untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitab yang banyak faedah-faedah dan juga manfaatnya untuk mereka memahami dengan teliti kandungan ayat-ayatnya dan untuk orang-orang yang berakal serta sempurna memberi memberi memberikan ingatan serta mengambil i'tibar. Quran cerita dah. Sat 29. Quran datang bukan untuk memberikan kekeliruan. Quran datang bukan untuk memberikan suatu permusuhan. Quran datang bukan untuk membawa kepada pertelingkahan. Tapi Quran datang untuk membawa faedah-faedah yang banyak. Manfaat-manfaat yang banyak. Kalau kamu fahami Kalau kamu teliti isi kandungan ayat-ayatnya Tentu bagi orang-orang yang berakal sempurna Dia akan beringat dan selalu mengambil jalan i'tibar di atasnya Antara yang lain yang senukilkan ialah Muhammad ayat yang ke-24 Allah Subhanahu wa taala berfirman afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfalaha setelah diterangkan yang demikian Maka adakah mereka sengaja tidak berusaha untuk memahami Serta memikirkan isi kandungan Al-Quran Atau telah ada di atas hati mereka kunci penutup Yang menghalang mereka daripada menerima ajaran Al-Quran Ini yang kita bahaskan ini yang sedang kita sampaikan daripada nas al-Quran dan juga sunnah Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun kita sedih daripada pemegang-pemegang taruh pegawai-pegawai tinggi yang memegang jawatan autoriti agama hari ini bersyarah masih lagi mengungkapkan bahawa mimpi adalah merupakan sebahagian daripada jalan untuk kita mentasihkan hadis mimpi jumpa Nabi SAW jumpa hadis tak tahu jalan kebenaran mimpi jumpa Nabi boleh tanya dekat Nabi hadis ni sahih ataupun tidak sahih Nabi sallallahu alaihi wasallam kata sahih dan ulama pun karang masuk dalam kitab mereka. Ini jalan apa tuan-tuan? Pemegang taruh agama menyampaikan agama kepada manusia dalam bentuk jalan yang tidak disampaikan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pemegang taruh agama menyampaikan sesuatu kefahaman daripada ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala seolah-olah mereka tidak memahami isi kandungan Al-Quran ataupun kata Allah dalam Muhammad 24 am ala qulubin aqfaluha ataupun ada penutup di atas permukaan jantung hati mereka sehingga mereka tidak mampu untuk beriman dan menerima segala apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga mereka perlu untuk mentakwilkannya demi memuaskan hawa nafsu mereka